Macam ni kot cara nak pasang kerusi keselamatan ni. Saya rasa salah ni abang. Sepatutnya macam ni. Eh, apa pula awak ni? Betullah abang buat tadi macam ini. Ha. Salah abang. Saya tengok dekat internet. Macam inilah dipasang. Tak apa benda awak tengok kat internet tu. Betullah macam gini. Biasa abang tengok orang buat macam gini, orang sebelah buat macam ini. Adik tahu macam mana nak pakaikan? Ayah, ibu, mari saya tunjuk cara penggunaan kerusi keselamatan kanak-kanak yang betul. Pertama, posisikan ia menghadap hadapan. Kedua, letakkan tali pinggang keledar melalui slot pada bahagian belakang dan klikkan pada tali pinggang keledar. Ketiga, pakaikan harness dan klik. Akhir sekali, periksa keterangan pendekat bahu untuk keselesaan pengguna. Pastikan saya selamat ketika pemanduan. Pandu cermat sampai selamat, anda mampu mengubahnya.